harusnya. Isteri minta duit nak beli perabot kapek langsir untuk beraya. Wajib ke suami bagi? Tak wajib. Kerana perabot bukan nafkah. Ha, kapek bukan nafkah. Nafkah makan minum, pakaian dia, rumah itu. Rumah hak mana? Masuk perabot dah. Rumah itu yang ada dinding, ada pintu, ada latar, ada bilik air. Cukup rumah. Ha, walaupun tidak ada kapek, walaupun tak ada lasir, walaupun tidak ada tali besing, itu bukan nafkah. Rumah saja untuk berlindung daripada hujan dan panah daripada orang jahat. Waktu saja. Neh. Ha. Jadi musim-musim raya ni begitulah. Nak kapek raya, bukan kata kapek saja, kapek tu ada kena-mengena kok. Nak bagian dalam bilik tidur tu, katil raya, katil. Siapa nak masuk dalam bilik ni? Ha, robok baju raya, sodek raya, faham? Ha. Dia tukang beli, tunjuk kita tukang bayar. Faham tak? Kalau dia bayar, dia tak beli. Tok laki kena tapi nak awak guna. Nabi kata bini mu ni, puang ni, innal mar'ata khuliqat min dil'in a'la. Bini mu ni puang, dia jenis daripada Tuhan cipta tulang hak paling belok sekali. Maka jangan kamu lawang nak jenis tulang ni, takut patok. Turuk ketek. Tapi jangan turuk belaka, botok kepalamu. Faham? Ha, dia gitu. Neh? Ha. Dia kata dah beli perabot, robok se sofa baru, kapek, bekas kuih baru, meja makan baru, lepas tu apa benda ni, tempat letak apa benda ni, kuah-kuah gula apa semua, nak baru belaka. Kita kata separuh dah lah. Ha, ha, pasal bukan abang ni, orang kaya sangat, separuh sudah. Separuh lagi jangan layang ke dia. Nak? Ha, tapi dah kalau kita ada duit, kau pandai dia dah. Tak ada masalah. Sebab orang puan ni dia berahi beli. Nak? Dia berahi beli. Ni walik mati dah tu nak pergi beli lagi. Tak pergi. Jangan main orang puan. Eh? Sebab tu kalau kita nikah ke, nak nikah, jangan suka kan? Senyum mewek. Itu sebab apa senyum lagi bagi tadi? Senyum. Esok nikah. Oh. Dia senyum tu, dia tak tahu. Dia tak kenal orang puan. Kalau dia kenal orang puan, dia tak senyum dah. Lebek jeng muka dia. Sebab orang puan ni, bahaya. Nak? Dulu masa kita bujang, tak ada orang minta itih. Kita bujang, tak ada bini, ada orang minta itih nak beli dapur gas. Ada? Tak ada. Ada orang minta itih nak beli sofa? Ada. Ada orang minta itih nak beli mesin masuk? Tak ada. Ada orang minta itih nak beli TV? Smart TV? Tak ada. Ha? Bila kita ada bini, dia minta lebih. Bang, nak beli dapur gas. Bang, nak beli gas. Bang, nak beli kapek. Bang, minta itih 800 nak beli meja. Bang, nak beli alas meja 60 ya. Bang, nak beli benda ni tali mesin baru. Bang, nak beli mesin masuk. Tambah 8 kilo, nak 18 kilo. Nak? Nak cari dia ni, itih? Jadi popok lah. Nampak? Ha, itu kau puang. Jadi, gitulah.